cikgu personal dah. Tanya cikgu. Cikgu saya nak tulis apa ni? Awak PM cikgu. Okey, dan kemudian perkara yang ketiga ialah kalau nak pergi vaksin ke apa ke, cikgu tak marah. Sebab itu memang awak nak kena vaksin sebelum buka sekolah. Tetapi kena PM cikgu sepatah. Bagi tahu cikgu hari ni saya tak dapat masuk kelas cikgu sebab saya nak pergi vaksin pukul berapa-berapa. Ataupun cikgu saya tak dapat masuk vaksin, saya tak dapat masuk kelas cikgu sebab saya sakit kepala kesan daripada vaksin kemarin. Tak ada masalah. Awak kena ingat cikgu ni, orang kata apa, cikgu ni boleh bertimbang rasa sebab cikgu pun manusia juga. Cikgu pun pernah jadi pelajar. Cikgu pun manusia biasa juga. Kita ada hari-hari kita tak sihat, kita sakit, kita ada hal. So, beritahu saja asalkan dalam makluman cikgu. Tak boleh masuk kelas kerana apa. Deh, jangan buat senyap gitu. Okey. So, ada apa-apa masalah sebelum kita mula kelas? Cikgu bagi masa untuk tanya apa-apa. Ada nak tanya apa-apa? Tak ada deh. Kalau tak ada, cikgu nak mula kelas lah. Okey. Okey, cikgu nak present. Okey, sebelum kita mula, boleh ke cikgu jemput Zatil Hanan baca doa sikit? Tak payah doa panjang-panjang, baca doa biasa saja. Boleh Zatil? Boleh cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wanshur alayna min khazaimi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahman wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Okey, awak nampak tak cikgu apa ni, slide cikgu? Nampak cikgu. Nampak deh. Cikgu harap apa ni, terbaiklah sebab ni sebelum ni cikgu guna laptop lama. So laptop lama cikgu tu, cikgu nak guna visual belakang pun tak boleh. So kalau awak tengok hari ni cikgu visual belakang cikgu, cikgu guna gambar dah ke. Sebelum ni adalah masalah dengan laptop cikgu lah. Lepas tu nak pasang speaker tak boleh. Macam-macam lah. So cikgu dah beralih kepada laptop baru. Cikgu harap smooth lah. Banyak benda lah tak boleh buat sebelum ni. Okay. Okay. Sebelum cikgu pergi lebih lanjut deh, cikgu nak terangkan. Dengarlah betul-betul deh. Sebab hari tu cikgu sebenarnya cukup tak puas hati lah. Kita dah panggil penceramah. Tapi awak ni cikgu tak tahulah apa masalah dengan awak. Awak dengar ceramah tu tapi awak tak dapat nak, orang kata apa, tak dapat nak guna. Dan cikgu tengok kepada cara awak menjawab dalam PBD 2, cikgu rasa cukup kecewa lah. Macam awak tak dapat sesuatu deh daripada ceramah tu. Tu yang pertama. Yang kedua, awak ingat tak sebelum tu cikgu ada buat bengkel semarak kan? Bengkel semarak tu cikgu sengaja dah buat topik yang berkait. Walaupun soalan tak naik sebutir-sebutir, dalam PBD 2. Tetapi kalau awak tengok, oh ada yang topik yang lebih kurang ke? Jadi sebenarnya cikgu buat semarak tu untuk jimatkan masa awak untuk ulang kaji. Tu cikgu sangat kecewa sebab bila cikgu buat bengkel semarak tu, cikgu panggil nama tu senyap, tak ada orang jawab. Cikgu panggil nama ni senyap. Jadi ke mana awak pergi, ke mana awak pergi semasa bengkel semarak tu? Cikgu memang cukup kecewa lah. Hanya beberapa orang je yang cikgu kenal je suara menjawab soalan cikgu. Cikgu panggil nama ni tak nyahuk, panggil nama tu tak nyahuk. Especially kelas yang cikgu tak mengajar tu, dua kelas tu. Panggil nama tak menyahut, panggil nama tak menyahut. Cukup sedih lah deh. Okay. Jadi, cikgu nak ulang sekali lagi. Ni panggillah penceramah mana-mana pun, benda sama jadi duk kecek. Jadi, awak kena fahamkan bagaimana awak nak jawab soalan, awak kena kuasai dulu jenis-jenis kata arahan. Awak kena kuasai ni, kata-kata arahan ni, semua ni. Barulah awak
dapat jawab soalan. Dan setiap kali awak nak jawab soalan, awak gunalah formula akak ni. Formula akak ni cikgu yang cipta benda ni. Cikgu cipta cara nak guna formula akak ni. Gapo akak ni? Yang pertama, A tu ialah apa? Apa nama, apa fakta, apa label, apa, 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 apa. Okay. Kemudian K, kenapa? Kenapa ni? Awak tengok soalan tu nak apa? Kalau soalan tu tanya tentang kepentingan, awak kena berilah fungsi dan kepentingannya. Kalau soalan tu tanya proses, awak ceritalah proses. Dan proses ni, okay, apa dah? Dan proses ni, dia tak proses nama lagi proses. Dia mesti ada proses satu, proses dua, proses tiga. Dia tak boleh lompat-lompat suka-suka hati. Okay, kemudian ciri. Okay, kena beri ciri. Kemudian AK. AK ni ialah kesan akibat. Okay, akibat kesan. Sama je akibat kesan. Akibat dia akan jadi gapo. Akibat dia jadi gapo. Jadi biasanya kalau pelajar yang kelas hujung-hujung, okay, kelas yang belakang-belakang, tak kira awak nak mengalah tinggal soalan kosong tak jawab. Jadi awak jangan tinggal soalan. Awak kena jawab juga. Nak jawab lagu mana cikgu? Okey. Biasanya pelajar ni dia tak boleh nak jawab ni. Jadi tak usahlah jawab dah. Tak boleh nak jawab agak. Tak boleh jawab fungsi. Tak ingat kepentingan. Tak ingat proses. Awak jawab yang ni. Apa fakta apa nama dengan kesan akibat. Apa fakta apa nama kesan akibat. Awak akan kutip dua markah dah. Kalau awak kutip dua, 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 insyaAllah lah paling rendah pun B plus awak akan dapat biologi ni. Okay, jangan ngaluh, jangan tinggal kosong. Ni cikgu bila cikgu marking soalan, ada yang tinggal kosong. Okay, kemudian, ni untuk tips kertas dua, tolong ingat. Tips untuk kertas dua. Yang pertama, jangan sesekali tinggalkan soalan, tidak berjawab. Jangan. Untuk trial nanti, sebab mungkin insyaAllah kita dah bersemuka trial nanti, pelajar yang tinggal soalan, cikgu akan paksa. Lepas cikgu marking, cikgu dapati ada pelajar tinggal soalan, cikgu akan suruh dia saling 5 kali saling soalan. Cikgu akan paksa 5 kali saling soalan, 5 kali saling jawapan. Nah, awak jangan main-main. Eh, cikgu bila cikgu backing, memang cikgu backing sungguh. Eh, cikgu warning awak. Awak jangan main-main dengan cikgu. Sebab bila cikgu baik, cikgu memang baik sungguh. Kalau awak baik, cikgu pun akan layan awak dengan baik. Tapi kalau tak dengar juga arahan cikgu, siaplah. 2-3 tahun lepas ada pelajar. Bila dia rasa cikgu baik, pelajar kita lah. Dia rasa cikgu baik, dia main-main. Masuk kelas lambat. Sekali cikgu ambil buku dia, cikgu pekun luar. Tanyalah senior awak 2 tahun lepas. Bukan sekolah lama cikgu, sekolah Zainab. Cikgu ambil buku dia, cikgu pekun dalam tu siapa. Cikgu kata kalau macam ni, tak usah belajar dengan cikgu. Eh, tolong, tolong. Jangan sesekali tinggalkan soalan tidak berjawab. Eh, kalau paling tak boleh jawab pun jawab kesan akibat. Dah dapat dah satu markah. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, awak boleh buat lagi latihan-latihan guna soalan lama. Konstrak dia masih sama, cuma bab je yang berbeza KSSM ni. Awak masih boleh guna buku rujukan kakak-kakak dulu. Soalan masih sama. Tak ada masalah pun. Cuma bab je yang berbeza. Dan kalau awak nak tahu bab mana, boleh PM cikgu. Macam Nasuha buat. Nasuha terbeli buku rujukan lama, tak silap cikgu. Dia PM cikgu. Cikgu lagu mana ni? Cikgu hantar. Bab ni, lagu ni. Bab ni, duduk di bab ni kat KSSM. PM cikgu. Okay? Yang ketiga, bila awak jawab soalan, bila Allah pula. Sejak guna hak baru ni terjadi macam tak ni pula ni. Okey, bila awak guna ni, awak jawab soalan buat ayat pendek-pendek. Buat ayat pendek-pendek. Jangan sambung guna dan. Suka sangat guna dan. Okey, mereka pakai baju biru dan apa-apa-apa. Jangan. Sebab bila awak guna dan, biasanya ayat di depan tiba-tiba ada dan, kemudian ada ayat belakang. Ayat di depan salah, ayat di belakang betul. Tapi disebabkan ada dan, maka awak salah semua ayat. Awak salah semua ayat. Jadi lebih selamat awak buat ayat, titik, buat ayat, titik. Okay? Jangan suka-suka sambung dan. Okay.
Yang keempat, tolong guna pen yang terang dan jelas. Ni kalau nanti SPM trial kau, okay, especially especially SPM. Pen kena terang dan jelas, hanya guna warna hitam atau biru, tapi pastikan yang dakwat dia terang. Sebab apa? Sebab semua soalan akan masuk mesin scanner. Dan bila scan, mulalah ada soalan yang kurang jelas. Kita nak baca pun tak nampak. Dan pemeriksa ni kebanyakannya jenis pemeriksa yang berumur. Macam cikgu lah 40 ke atas tu. Jadi nak baca tulisan ni letih tu. Mata pun dah penat tu. Okay. Kemudian bio ni dia kena jawab banyak-banyak. Kena jawab banyak-banyak. Awak jangan tengok markah. Bila tengok 3 markah, 3 isi. 3 markah, 3 isi. 2 markah, 2 isi. Jangan. Awak lebihkan. Dengarlah cikgu pesan ni. Kalau awak tak dengar cikgu, penceramah mari pun benda yang sama juga dia bagi tahu awak. Cuba awak dengar apa yang cikgu cakap dengan penceramah cakap, benda sama sahaja. Okay, either dia sekolah SBP ke, dia sekolah mari turun daripada langit pun, benda sama je dia royak. Okay deh, jadi jawab bio banyak-banyak sebab kita tak tahu poin mana kita betul. Jadi jawab je lah, bio ni dia tak ada potong markah. Bio ni dia tak ada potong markah, dia akan baca berlaku ayat awak. Pencer, apa ni, pemeriksa akan cari markah untuk awak. Okay, dan tolong baca soalan molek-molek. Ya Allah, itu aku PBD2 ni ramai hak terbolah. Eh, PBD2 ni ramai sangat yang terbolah. Awak nak kejar apa? Awak nak kejar masa? Awak nak kejar masa? Soalan tu kita dah buat cukup, dah buat cukup-cukup untuk masa awak menjawab. Okay? Baca soalan molek-molek. Jangan duduk tergaduh. Okay. Kemudian, dalam satu soalan awak kena ingat dia, dia boleh gabung bab. Katakan contoh bab 2. Awak pun dia ingat, oh bab 2 je lah. Tentang sel je lah. Tak. Daripada sel, dia mungkin boleh pergi bab 6. Mungkin dia boleh tanya bab 8. Cikgu nak royak ni lah realiti soalan trial, soalan SPM kita. Ha, awak jangan kejut nanti awak kata, oh lol, tak ni bab 5. Tiba-tiba dia lompat masuk bab tingkatan 5 pula. Bab 5 tingkatan 4, tiba-tiba dia kait dengan bab 13 tingkatan 5. Biasalah tu. Selagi tajuk tu berkaitan. Okay? Okay. Kemudian, bahagian esay. Dicadangkan untuk buat poin. Yang ni yang Cikgu Madiana lah. Yang ni pun Cikgu dah terangkan sebenarnya. Sebelum ni, Cikgu Madiana kata dicadangkan buat poin untuk 2 soalan dengan cepat. Katakan awak ada esei 2 deh. Awak buat poin dulu untuk 2-2 soalan dan awak tengok poin mana paling banyak awak boleh tulis. Maka soalan itulah yang awak pilih. Okay, dan ayat mesti ada kesinambungan supaya pemeriksa faham. Maknanya awak kena tanya seumur. Selepas ni jadi apa? Tulis. Selepas ni jadi apa? Tulis. Selepas ni jadi apa? Tulis. Bukan kata lompat-lompat-lompat soal jawapan awak tu. Tak ada kesinambungan. Okay. Okay, now cikgu nak pergi kepada PBD2. Untuk PBD2 ni, cikgu nak awak betul ke? Salah ke? Saling belakang. Eh, cikgu ulang sekali lagi. Betul ke? Salah ke jawapan awak? Saling belakang. Okay, eh? Okay, so kita tengok soalan 1, 7 markah. Rajah menunjukkan keratan rentas batang tumbuhan P dan tumbuhan Q yang hidup di habitat yang berbeza. Dia dah cakap siap-siap dah, Kak. Gambar ni gambar keratan rentas batang pokok P, pokok Q yang hidup di dua habitat yang berbeza. Nyatakan habitat. Soalan ni terang-terang dah. Nyatakan habitat. Awak tahu habitat tu apa? Habitat tu tempat tinggal. Nyatakan tempat tinggal tumbuhan P dan tumbuhan Q, 2 markah. Dia tanya tempat tinggal. So tumbuhan P ni, ini kan keratan rentas batang pokok biasa. Pokok bunga raya, pokok kelapa, pokok durian. So tumbuhan P, habitatnya ialah daratan. Okay. Tumbuhan Q, awak nampak dah ada pundi udara. Ni pundi udara ni.
pundi udara, pundi udara. So, tumbuhan P habitatnya ialah akuatik atau kawasan berair, atau cikgu terima ada pelajar jawab kolam. Cikgu terimalah asalkan habitat. Yang awak pergi jawab mesofik lah, hidrofik tu kenapa? Itu penyesuaian, jenis penyesuaian. Bukan habitat. Tu yang cikgu kata awak tebol lah. Okey? Itu baru soalan satu, dua markah. Dan cikgu nak ingatkan juga kepada awak, tolonglah, dengarlah cikgu kata. Rujukan awak, mula-mula ialah buku teks. Rujukan kita mesti buku teks. Okey. Kemudian rujukan kita yang kedua ialah buku rujukan. Banyak buku rujukan kedala ni. Kalau hak molek kat, cikgu boleh royak, cikgu guna. Kalau tingkat tepak ni, belilah deh. Daripada duduk beli tudung, beli gapo tu, ni beli hak ni. Buku teks. Kalau tingkat tempat ya, buku rujukan yang baik ialah Amazing Biology. Dalam Shopee. Tak ada dah kedah. Amazing Biology tingkatan 4. Okay, tu kalau tingkatan 4. Kalau tingkatan 5, beli yang ni. Focus Biology. Deh. Focus Biology. Belilah. Okay. Kemudian, apa ni, sumber rujukan kita yang lain ialah Google. Okay, Google. Tapi Google pun tolong juga. Eh, cikgu nak minta tolong. Google, awak Google sama ada dalam BI atau BM dan kena ambil yang Bahasa Melayu. Eh, tolonglah. Jangan sesekali ambil ayat Indonesia. Walaupun jawapan tu betul, kita tak boleh guna. Sebab apa? Sebab istilah dia berbeza-beza. Ada kemarin cikgu snap jawapan pelajar tingkatan 4. Ya Allah itu heku. Satu jawapan dia 4 markah tu, semua ayat Indonesia. Mengonsumsi suapan menyebabkan asupan. Ndalah budak ni. Cikgu cakap betul dah. Walaupun dari segi bahasa Indonesia ni dia sudah betul, tetapi kita tak boleh guna sebab kurikulum kita berbeza. Deh, tolong deh. Dibenarkan sumber Google, tetapi pandai-pandailah awak pilih. Okay, jelas neh. Dan cikgu dapati adalah beberapa orang pelajar, adalah cikgu malah sebut nama, cikgu rasa meniru untuk exam ni, dia berbincang. Dan bila dia jawab pun jawapan dia sama saja dan guna istilah Indonesia. Tolong deh, tolong. Dan negu-negu ni cikgu malas lah nak buat laporan ke, malas lah. Sebab cikgu faham lah, exam online ni memang tak valid pun. Okay. Okay. Jadi cikgu nak sentuh sikit, mari kita sama-sama baca. Tumbuhan terapung seperti pokok teratai merupakan tumbuhan yang tumbuh terapung di permukaan air dengan akar yang tidak mencecah dasar kolam. Jadi dia terapung ke, dia tenggelam ke, especially terapung lah deh. Dia akan ada pundi udara. So, itulah gambar pundi udara. Cikgu letak gambar sebenar. Eh, untuk membolehkan dia terapung. Okay, next. Kalau ada nak tanya, tanya selalu. Okay, soalan B. Nyatakan perbezaan. Nyatakan perbezaan. Nyatakan perbezaan. Tiga kali cikgu pesan ni. Perbezaan. Perbezaan apa? Dia nak beza sel dengan tisu. Okay. Nyatakan perbezaan. Beza gapo? Soalan ni kadang-kadang dia nak perangkap awak. Memanglah beza. Beza gapo? Kadang-kadang dia nak beza fungsi. Kadang-kadang dia nak beza ciri. Awak kena hati-hatilah. So untuk soalan ni, bezakan sel dan tisu kak. Bezakan sel dan tisu bagi tumbuhan P dan tumbuhan Q. Okay. Ni masalah awak. Ni masalah awak. Bila awak beza, awak tak buat perbezaan setara. Awak faham setara? Setara ni macam ni. Okay, dengar eh. Cikgu bagi contoh eh. Setara. Alolah. Bila sentuh dia, dia kalau yang ni dia macam terlalu sensitif sangat. Bila sentuh je mulut nak tukar. Okay, dengar eh. Cikgu tulis. Alia Farhana merupakan pengawas pusat sumber. Okay. PSS. Alia Farhana pengawas pusat sumber. Manakala,
Dia kena ada selalu. Manakala nasuha pengawas sekolah. Awak faham ke? Yang cikgu jumpa baru ni, awak buat tidak setara. Awak kecek hal lain, awak pergi buat banding hal lain. Contoh macam ni. Sel tumbuhan Q mempunyai ruang udara. Sel tumbuh happy, kecek hal lain dah. Tak boleh lah. Dia kalau awak kecek hal ruang udara, P pun ruang udara. Awak nak makah ke tak si? Awak kalau tak dengar hak cikgu, ha, cikgu tak ada ni dah ke awak nanti SPM nanti. Trial cikgu boleh tegur awak lagi. Tapi di SPM cikgu tak ada dah. Masa depan awak dah ni. Okay, so awak kena buat perbezaan yang setara. Kalau awak kecek pasal, contoh lagi. Apa eh, cikgu nak bagi eh? Wan Alia, seorang yang tinggi. Manakala Sri Nawani, seorang yang rendah. Kecek dari segi tinggi dengan rendah. Okey, jadi cuba awak tengok eh. Sel tumbuhan P tersusun rapat ataupun tak si kecek pasal tersusun rapat. Nak oyak pasal tanpa ruang udara. So, sel tumbuhan P, Allah geramnya. Sel tumbuhan P tanpa ruang udara. Manakala sel tumbuhan Q mempunyai ruang udara. Jelas eh? Dari segi ruang udara. Hak ni tak ada ruang udara. Hak tu ada ruang udara. Satu markah. Ataupun ada pelajar jawab, sel tumbuhan P mempunyai berkas vaskula. Cikgu tak ada pun dalam gambar ni berkas vaskula. Floem dengan xylem ni berkas vaskula lah. Okey, jadi P mempunyai berkas vaskula. Manakala Q tak ada berkas vaskula. Okey, tumbuhan P ni kan tumbuhan daratan. So, bila daratan dengan dia punya macam ni, mempunyai tisu berkayu. Sebab tu dia kerah. Manakala tumbuhan Q tak ada tisu berkayu. Mana ada tisu berkayu? Sebab tu dia boleh terapung. Dia boleh hidup di air. Okey, kemudian tumbuhan P, yang ni tak ada pelajar jawab lah. Yang ni memang tak ada pelajar jawab. Dinding mempunyai dinding salur xylem, trakit, sklerenkaima berlaku penebalan. Sebab apa cikgu? Sebab dia ada xylem. Okey, manakala tumbuhan Q tidak berlaku penebalan tisu. Yang ni tak apalah, tak boleh jawab agak. Yang ni ni benda yang kita memang nampak daripada mata. Yang ni tak ada apa ni, ruang udara. Yang ni ada ruang udara. Cikgu nak tiga markah. Awak bagilah mana-mana. Yang ni mempunyai berkas vaskula. Tak ada berkas vaskula. Yang ni bila dia hidup di ratan mempunyai tisu berkayu. Tumbuhan Q tiada tisu berkayu. Tolong eh, cikgu nak awak saling belakang. Saling belakang, peringatan, buat belakang. Lepas siap saling, hantar video ke cikgu. Itu soalan yang kedua. Okay, soalan yang ketiga. Rajah menunjukkan sejenis tumbuhan xerofit dalam habitatnya. Awak pun kenal ni cactus. Okay, mengapakah tumbuhan ini mempunyai banyak duri? Cikgu fokuskan kepada mengapakah tumbuhan ini mempunyai banyak duri. Dua markah. So, bila dua markah, cikgu nak, kalau awak tengok sini, awak guna formula akak. Awak guna formula akak. Kita tak guna apa lah. Eh, kita tak guna apa. Sebab apa cikgu tak guna apa sini? Sebab apa tu kita tahu dah dia xerofit. Sekarang kita nak kenapa ciri dengan kesan akibat je lah. Okay, kita nak kenapa ciri dengan kesan akibat. Maksudnya ciri dia, dia ada ciri duri tu untuk apa dan kesan akibat daripada duri dia tu. Okay. So tu cuba tengok jawapan. Dia ada duri banyak-banyak untuk mengurangkan jumlah luas permukaan yang terdedah kepada matahari. Eh, nak mengurangkan jumlah luas permukaan. Penuh dengan duri ni. So dia jadi kurailah jumlah luas permukaan yang terdedah kepada matahari. Ini ialah ciri. Kenapa dia nak kurangkan jumlah luas tu? Mengurangkan kehilangan air. Eh, ni kesan akibat lah ni. Mengurangkan kehilangan air. So cikgu nak P1, E1 dapat dua markah. Okay, ada pelajar jawab, oh dia ada duri tu untuk membantu tumbuhan mendapatkan bekalan air. Tu ciri. Lagu mana dia bantu tumbuhan mendapatkan bekalan air?
kesan akibat dia bila duri tu boleh mengumpulkan embun dengan menitiskan ke atas tanah. Jadi dia akan kumpul embun dekat duri-duri ni, dan bila embun tu jatuh ke atas tanah, akar boleh serap air. Ataupun ada pelajar jawab, fungsi duri tu menghalang tumbuhan daripada dimakan oleh haiwan. Tu ciri dia. Okay, ciri kepentingan dia. So apa kepentingan dia duri untuk halang daripada dia dimakan oleh haiwan? Kesan akibat dia, dia dapat mengekalkan kemandirian spesies. Jadi bila haiwan tak makan dia, tak makan dia kerana dia ada duri, maka dia boleh mengekalkan survival dia. Okay. Jadi kebanyakan cikgu tengok, dia hanya beri ciri je lah. Dia tak bagi kesan akibat. Eh, semua jawapan ada dalam buku teks. Tak, awak tak perlu Google pun sebenarnya. Google ni apabila dah tak ada dalam buku teks. Dengar dah cikgu cakap betul ni. Soalan jawapan SPM dia buat daripada buku teks. Cuma dibolehkan Google untuk soalan yang tak ada, jawapan yang tak ada daripada buku teks. Tu pun sumber dia terhad. Sumber jawapan Google terhad. Kita hanya benarkan yang perubatan, benda-benda macam tu je. Eh, selagi jawapan tak ada buku teks, guna buku teks. Tak adalah terkeluar perkataan mengonsumsi lah, apalah. Okey, ada nak tanya tak untuk setakat ni soalan satu? Tak ada. Okey, cikgu pergi kepada soalan dua deh. Okey, kalau awak tengok semua cikgu letakkan nota-nota cikgu, nota pada buku teks semua duk tepi ni. Seterusnya, soalan dua. Rajah menunjukkan keratan memanjang sekuntum bunga. Terangkan kesan yang berlaku sekiranya bunga itu dipotong pada X. Potong pada X. So sebelum cikgu pergi lebih lanjut, ini ialah stigma. Nak jawab soalan, kena tahu dulu. Tu stigma. Ni gapo berlaku ni? Ini ialah still. Ni semua ni still berlaku ni. Still. Okay. Ni yang gemuk macam ni ni, ini ialah ovari. Dalam ni ada ovule. Okay, jadi stigma, still, ovari, ovule adalah betina, struktur pembiakan betina. Okay, sekarang terangkan kesan. Bila ada terang, awak nak kena guna akak dah lah. Akak. Akak. Terangkan kesan yang berlaku sekiranya bunga itu dipotong pada X. Awak kerak tengah. Okay. So kita tengok nota dulu deh. Tengok nota buku teks ni. Sebab ada pelajar dia tak baca pun buku teks. Okay, cikgu pergi nombor satu. Tengah molek cikgu nak tengah ni. Dinding enter pada the bunga. Ha, ni dinding enter ni. Ni hak jatah. Dinding enter pada the bunga yang matang akan mengering, mengecut, merekah. Ni dinding enter hak ni ni. Dia akan jadi kering, mengecut, merekah. Menyebabkan debunga di dalam pundi debunga akan dibebaskan. Jadi bila dia mengering, dia mengecut, mengering, mengecut, dia akan bebaskan debunga yang terdapat dalam pundi debunga. Bebas. Okey, keluar. Debunga yang dibebaskan akan dipindahkan ke stigma. So debunga yang dibebaskan akan jatuh atas stigma pada bunga yang sama atau bunga yang berlainan. Ha, sama ada dia jatuh atas bunga yang sama atau bunga hak lain-lain. Cikgu katakan kita ni atas dunia ni ada dua jenis bunga. Ada bunga yang dalam satu bunga tu ada jantan betina selalu. Ada bunga yang bunga jatuh-jatuh saja. Ada bunga-bunga tino saja. Okay, jadi the bunga tu dia akan jatuh atas stigma dibawa oleh ejen pendebungaan. Dibawa oleh ejen pendebungaan. Ejen pendebungaan tu sama ada serangga, mamalia, burung, angin dan sebagainya. Okey. Debunga yang dibebaskan akan dipindahkan ke stigma pada bunga yang sama atau yang berlainan oleh ejen pendebungaan. Debunga yang telah dipindahkan ke stigma akan mengalami percambahan. Dia akan bercambah dulu kak.
Dia jatuh atas stigma tu, ni katakan ni, dia bunga, dia akan bercambah dulu. Ha, dia bercambah. Dia terlalu sensitif lah benda ni. Okay, dia akan bercambah. Okay, bercambah membentuk tiup dia bunga. Kena jawab hak tu dulu. Bila dia jatuh, dia akan bercambah. Bercambah dan keluar tiup dia bunga. Nampak ni? Bentuk macam tiup kan ni? Dia membentuk tiup dia bunga. Dan tiup dia bunga ni akan memanjang, memanjang, memanjang dan tumbuh ke arah ovule. Dia akan memanjang, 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 tumbuh ke arah nak pergi ke ovule. Okey. Semasa dia memanjang tu, nukleus penjana. Awak nampak tak dalam debunga jantan ni dia ada dua nukleus. Eh? Dalam jantan tu, debunga jantan tu ada dua nukleus. Satu nukleus penjana, satu nukleus tiup. Jadi semasa dia memanjang tu, nukleus penjana akan bergerak di sepanjang tiup debunga ke arah ovule. Pada masa sama, nukleus penjana akan membahagi secara mitosis. Jadi semasa dia duduk gerak dalam ni ni, okey cikgu terangkan dia. Semasa tiup debunga tu memanjang. Ni tiup debunga memanjang, dalam ni ada dua nukleus. Dalam ni ada dua nukleus. Nukleus hak ujung ni, nampak pula dia terlalu ni sangat eh. Okay, nukleus hak ujung ni nukleus tiup. Okey, nukleus tiup duduk ujung sekali. Yang duduk belakang ni nukleus penjana. Dia akan gerak lah. Dia akan bergerak bersama-sama-sama-sama turun. Jadi semasa dia turun-turun-turun tu, nukleus penjana ni akan membahagi secara mitosis. Membentuk dua gamet. Apa? Tak ada dah nukleus penjana. Tak ada dah nukleus penjana. Sekarang ada nukleus, sorry, tak ada dah nukleus penjana. Dia sudah buat mitosis maka menghasilkan dua gamet jantan. Tak ada dah nukleus penjana. Sebab nukleus penjana dah buat mitosis lalu menghasilkan dua gamet jantan. Cikgu tu nukleus tiup ada lagi. Okey, nukleus tiup ni fungsinya merembeskan enzim. Nampak ni? Hujung tiup debunga akan merembeskan enzim untuk mencerna tisu-tisu sedil. Okey, nukleus tiup ni dia macam penunjuk. Dia akan tunjuk jalan. Dia akan tunjuk jalan hinggalah sampai ke ovule. Jadi dekat hujung tiup debunga tu ada boleh rembeskan enzim untuk mencerna tisu-tisu sedil. Dan apabila tiba di pundi embrio, tiup debunga akan menembusi ovul. Ha, dia masuk dah. Melalui mikropil. Nukleus tiup akan merosot. Sebab dia dah sampai dah. Jadi nukleus tiup ni merosot dah lah. Ha, sampai dah. Dia akan tunjuk jalan. Jadi bila dah sampai, dia merosot dengan sendiri. Manakala kedua-dua gamet jantan akan masuk dalam pundi embrio. Ni dia tanya proses. Tapi soalan ni tanya, okey awak tengok dah. Soalan ni tanya dalam bentuk negatif. Dia tanya terangkan kesan sekiranya bunga tu dipotong pada stigma. So apa jadi? Kita jawablah bila tak ada stigma, kita jawab dalam bentuk negatif. Kita jawab dalam bentuk negatif. Maka debunga tidak dapat dipindahkan ke atas stigma. Debunga tak boleh nak jatuh atas stigma. Ambil je jawapan nombor dua ni. Okay, ambil je jawapan nombor dua tu. Awak tukar je. Debunga tidak dapat dipindahkan ke atas stigma. So bila dia tak jatuh atas stigma, boleh tak dia nak bercambah? Tak boleh. Tiada pembentukan tiup debunga dari debunga yang bercambah. Tak ada lah. Dia tidak, tak boleh nak bercambah. Sebila tak boleh bercambah, tak ada pembentukan tiup debunga. Sebila tak ada pembentukan tiup debunga, boleh tak nukleus penjana tu nak membahagi secara mitosis, menghasilkan dua gamet jantan? Tak ada. Kedua-dua gamet jantan tidak dapat masuk ke dalam pundi embrio. So bila dua-dua tak boleh masuk, ada ke persenyawaan ganda dua? Tak ada persenyawaan ganda dua. Bila tak ada persenyawaan ganda dua, buah tidak akan terbentuk. Ada pelajar jawab tiada persenyawaan. Tolong deh. Kalau awak jawab tiada persenyawaan, awak kena detail dan spesifik. Persenyawaan gapo dalam tumbuhan persenyawaan ganda dua. Kena sebutlah ganda dua. Boleh. Okay.
Ingat, bila soalan ni tanya dalam bentuk negatif, maka jawapan awak negatif, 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 negatif belakang. Ramai daripada awak ni bagi jawapan cikgu positif. Okay. Lagu mana jawapan positif cikgu? Dia jawab gini. Debunga berfungsi untuk memindahkan. Debunga akan, debunga sepatutnya dipindahkan ke atas stigma. Sepatutnya. Bila sepatutnya jawapan itu dalam bentuk positif. Ingat dah, bila soalan itu tanya dalam bentuk negatif. Cikgu saya tak payah tanya dalam bentuk negatif lagu mana. Tanya dalam bentuk negatif ni ialah benda yang tak ada. Apa jadi kalau benda ni tak ada? Apa jadi kalau benda ni kita buang? Itu bentuk negatif lah tu. Boleh dah eh? Bila bentuk negatif jawapan awak kena tiada, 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 tiada. Jangan sesekali buat ayat positif. Okay, cikgu tak si tengok dalam trial ni. Ingat eh, trial siapa salah. Benda yang dah cikgu cakap, awak saling depan cikgu. 5 kali saling soalan, 5 kali saling jawapan. Awak jangan main-main. Okay. Seterusnya. Rajah menunjukkan proses pembentukan biji benih dalam sejenis kacang. Okey, dia pun bagi gambar. Oh, okey, pembentukan biji benih. Okey, nampak ni biji benih dalam sejenis kacang. Terangkan apa yang berlaku apabila kedua-dua gamet jantan menembusi ke dalam pundi embrio. Cerita je lah. Dia nak dua gamet jantan. So, ceritalah apa jadi bila dua-dua gamet jantan tu masuk. So, kita pergi sesuai. Satu gamet jantan bersenyawa dengan sel telur. Kak, bersenyawa deh. Ni gak ada orang guna istilah Indonesia, cikgu. Cikgu tak payah buat apa ya guna istilah Indonesia. Buku ada. Kalau awak nak niru sekalipun, cikgu kata dah kaya. Cikgu payah. Cikgu tahu ada pelajar meniru. Cikgu tak boleh nak kata gapo. Awak isi aku janji pun awak akan tetap meniru. Cikgu faham. Sebab memang tak ada valid pun ujian online ni. Mesti pun niru kalau ujian online. So, buku teks ada. Buat apa kena guna Google? Satu gamet jantan bersenyawa. Cikgu tak usah guna satu gamet jantan bergabung. Tak usah. Satu gamet jantan bersenyawa dengan sel telur. So bila satu gamet jantan senyawa dengan satu sel telur. Ni jatah. Telur-telur ni tino. Maka dia akan menjadi zygote. Satu campur satu dua. Zygote yang diploid. Kena sebutlah diploid. Dia kalau melibatkan mitosis, meiosis. Memang kita nak kena sebut diploid, haploid, diploid, haploid. Kalau tak ada diploid, haploid, salah selalu. Okay. Dan zygote, zygote, zygote ni dia akan berkembang menjadi embrio. Eh, awak ingat manusia aja. Sperma mensenyawakan ovum. Jatuh senyawa tino. Tidak jadi zygote eh. Lepas zygote tidak zygote diploid. Lepas tu tidak zygote tu dia akan berkembang menjadi embrio. Supo je manusia dengan tumbuhan. Gamet jantan senyawa dengan sel telur, jadi zygote diploid, zygote diploid jadi embrio. Embrio tu baby lah. Akan jadi baby lepas ni. Okay? Boleh buat macam ni ni, satu-satu makah dah. Okay, lepas tu satu lagi gamet jantan. Satu lagi gamet jantan bersenyawa dengan dua nukleus kutub. Ni, dua ni. Okay, satu tambah dua. Maka jadilah nukleus. Satu tambah dua, tiga. Membentuk nukleus endosperma yang tiga. Triploid. Okay. Nah, jadi bila dua gamet jantan, maka berlakulah persenyawaan ganda dua. Tak boleh sebut persenyawaan saja sebab dia memang ada nama dia. Istilah dia lah persenyawaan ganda dua. Cikgu buat apa dia kata ganda dua? Sebab dua kali gamet jantan. Manusia tak ada persenyawaan ganda dua. Kita ada persenyawaan je. Boleh ke? Cikgu cukup-cukup tak puas hatilah bila pelajar buku teks ada. Kalau meniru buku teks tak marah. Ni kat tiru kat buku Google entah apa-apa ayat. Bicara pula. Jawapan sama 2-3 orang. Okay, seterusnya. Ni soal, okay. Yang ni tak ada dari soalan. Cuma cikgu ambil daripada yang ceramah cikgu.
Okey. Ni dua nukleus kutub. Ni sel telur. Lepas tu cikgu yang lain. Apa jadi kepada sel antipoda dan sel sinergik? Yang tu akan merosot dengan sendiri. Dia tak terlibat dengan persenyawaan. Okey. Ni pun tak terlibat juga dengan soalan PSA. Tapi cikgu nak ayat kawak. Apa jadi selepas dia bersenyawa tu? Sebab ada pelajar yang tak faham lagi hak ni. Okey. Jadi bila dia dah bersenyawa. Apa ni? Satu gamet jantan. Oh, alolah. Oversensitif lah benda ni. Okey. Satu gamet jantan N. Haploid kan ni? 23. Oh, sorry. Bukan 23. Haploid kan ni? Separuh. Ingat jantan. Mensenyawakan satu sel telur. Tina separuh. Maka N caput N jadilah dua. Diploid. Jadi zygote. Zygote akan berkembang jadi baby. Sebab apa cikgu panggil baby? Baby-baby ni. Embryo lah. Okay. Jadi embryo. Embryo ni. Dia akan jadi biji benih. Embryo ni akan jadi biji benih. Mana so kalau biji benih? Kalau makan rambutan. Butir tu. Bukok pulak butir dalai tu. Tu ada embryo. Awak rajin makan duri apa ni, rambutan ke. Biji dia. Kalau awak bukok biji dia. Awak bukok biji dia yang warna putih isi. Itu ialah endosperma. Putih tu itu ialah endosperma. Endosperma ni akan memberi makanan dan nutrien kepada embryo. Embryo kecil lah. Ada kecil lah duduk dalam tu. Itulah embryo baby. Yang warna putih tu itu ialah endosperma. Rajin makan. Sekejap eh. Apa lagu ni oversensitive tu. Pedah makan butir nako. Butir cepedok. Butir cepedok hok goreng tu. Sedap ke? Okay? Butir nako, butir cepedok tu. So butir nako, butir cepedok hok goreng hok makan tu. Hak putih tu, butir dia tu. Itu ialah endosperma. Sebenarnya dalam endosperma tu ada kecil. Kecil tu embryo. Embryo tu akan ada kotiledon, plumule yang akan jadi pucuk. Ada radikal yang akan jadi akar. Boleh dah? Ni keadaannya. Inilah baby. Embryo. Embryo ni lah biji benih. Yang berkembang daripada ovule. So nampak tak? Ni endosperma. Kalau butir moktel ke butir apa nako, butir cepedok, endosperma yang akan memberi nutrien dan makanan kepada baby. Baby tu siapa? Embryo. Embryo ni akan ada plumule, akan jadi pucuk. Dan kemudian dia akan ada apa ni, radikal, dia akan jadi akar. Dan ini ialah ovule ni. Ini semua ni ovule dah ni. Dia mari daripada ovule. Dah. Ovule ni pula duduk dalam buah. Buah ni ialah ovari. Butir hidup dalai ni ovule. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan C. Okey, kelas cikgu ni akan pergi sehingga waktu tutorial dah. Okey, terangkan ciri-ciri. Terangkan ciri-ciri biji benih untuk kemandirian spesies. Terangkan ciri-ciri biji benih. Cikgu nak ingatkan juga sekali lagi kepada awak. Apa-apa yang cikgu ingatkan awak masuk dalam latihan awak. Awak masukkan dalam nota. Awak tahu kan semua ni awak kena saling bubuh dalam kertas kajang. Apa ingatan cikgu catat juga. Tulis itu ingatan. Bila kena ada ciri, kena beri sebab. Bila ada ciri, dia kena nyatakan sebab kepada ciri tu. Okay. So, cikgu ambil jawapan daripada buku teks belakang. Terangkan ciri-ciri biji benih. Gap eh, ciri biji benih nak suruh dia ni boleh survive. Okay, yang pertama dalam biji benih tu dia ada kotiledon. Okay, dalam biji benih tu ada kotiledon sebagai sumber nutrien. Cikgu back balik. Mana kotiledon cikgu? Nampak? Okay. Ni kotiledon ni. Tengok gambar yang ni. Tengok gambar daripada buku teks awak. Ni kotiledon. Dalam setiap biji tu akan ada kotiledon. Kotiledon. Okay, setiap biji benih akan ada kotiledon sebagai sumber nutrien. Sebab untuk apa? Untuk membekalkan tenaga, untuk membekalkan tenaga untuk percambahan. Untuk membekalkan tenaga sebelum dia bertumbuh. Okey, tak ada pelajar pun jawab ni. Okey, kemudian yang ni paling ramai pelajar jawab.
Okey, biji benih ni dia ada testa yang keras, kulit. Testa ni ialah kulit. Kulit yang keras, kulit yang kalis air, kulit yang kuat. Cuba awak tengok biji benih kan ada kulit kan? Kulit dia keras macam contoh biji benih mangga, buah pauh kan? Keras boleh kau buka tu. Ha, jadi dia ada testa yang keras, kalis air dan kuat. Untuk gapa? Untuk elak kerosakan biji benih. Lagi? Biji benih tu sendiri mengandungi embrio. Mengandungi embrio untuk apa? Untuk nanti dia akan bermitosis lalu membentuk anak benih yang ada plumu, pucuk dan radikal akar. Lagi, biji benih ni ringan ataupun mempunyai tisu berspan. Supaya apa? Supaya mudah disebarkan. Cikgu ambil daripada buku teks saya belaka jawapan cikgu. Okay. Sebab tu cikgu tulis mana-mana P dan E yang sepadan. Maknanya mana-mana ciri dan sebab yang sepadan. Okey, seterusnya. Ini soalan ni ramah salah ni. Nyatakan cikgu nak soja. Nyatakan satu perbezaan. Perbezaan gapo? Cikgu nak perbezaan struktur. Awak bagi ke cikgu perbezaan fungsi ramai. Cikgu nak nyatakan satu perbezaan struktur. Dan bila cikgu nak beza struktur, ingat deh, cikgu nak perbezaan yang setara. Contoh, Alia Farhana seorang pengawas PSS. Manakala Nasuha seorang pengawas sekolah. Cikgu nak lagu tu. Setara. Kalau awak kecek ha pengawas, pengawaslah. Kalau awak kecek pasal tinggi-tinggilah. Faham deh? Okay, jadi cikgu nak perbezaan struktur antara bahagian jantan dan bahagian betina pada sekuntum bunga bisek. Bisek ni maksud dia bunga macam bunga sajalah ponde. Boleh? Cikgu payah dulu ayat kabut. Bisek-bisek ni makna dia dalam satu bunga tu ada jantan, ada betinanya. Okay, so dia nak perbezaan struktur. Cikgu tak usah lah fungsi. Jadi mana struktur? Ha ni. Boleh guna daripada buku teks tu. Iaitu, tengok daripada buku teks. Mengunjur keluar dari dasar ovari. Itu yang jantan. Nampak? Kalau jantan ni dia akan mengunjur keluar daripada dasar ovari. Perasaan tak bunga, dia keluar daripada ovari tu. Katakan contoh ni, ha, dia keluar macam ni. Ha, ni. Enter dan filamen dia. Dia keluar daripada ovari, kawasan ovari. Ha, tetapi kalau yang bahagian betina, biasanya dia terletak di tengah-tengah. Okay, di tengah-tengah. Ni ovari. Okay, ni still. Ni stigma. So, dia duduk di tengah-tengah ni. Terletak di bahagian tengah bunga. Struktur lah tu. Okay, lepas tu bahagian jantan ada struktur apa? Mengandungi filamen dan anther. Kena sebut dua-dua. Kalau sebut satu saja tak jadi jantan lagi. Mengandungi filamen dan anther. Kalau betina, mengandungi stigma, steel ovary. Ada pelajar dia tulis mengandungi stigma. Salah. Sebab selagi tak cukup awak sebut semua ni, tak dapat satu markah. Tak cukup lengkap lagi betina tu. Jadi betina mengandungi stigma, steel dan ovary. Ni, yeah, cikgu nak perbezaan struktur, bukan perbezaan fungsi. Macam molek gak soal dia. Okey, seterusnya kita masuk soalan tiga. Rajah menunjukkan air. Kan dia sebut dah air. Ada pelajar tak tahu air ni gapo? Air ni gak kelembapan lah. Air lain, kelembapan lain, bapa lah. Ho. Air tu kelembapan lah. Jadi rajah menunjukkan air mengalir dalam grip P. Dia kata dah. Oh nampak dah? Ni air. Ni air. Dan air dalam grip P, air ni mengalir dalam grip P lebih banyak berbanding grid Q. Grid ni gapo? Kalau pelajar yang buat, kalau pelajar yang buat, ingat tak cikgu pernah kan, kita kan buat yang roti tu, walaupun kelas ilham dengan kelas syifat tak buat, tapi kan cikgu buat perbincangan hari tu ke. Cuma cikgu tak go through habis untuk syifat dan ilham. Inilah rupa grid. Grid ni gapo cikgu? Grid ni macam kertas geraf lah. Cuma kita boleh buat dalam bentuk macam ni. Dia ada petak kecil-kecil tu kita panggil grid lah. Senilah rupa grid yang cikgu buat. So kita boleh letak pada pokok ni. Okay.
Jadi rajah menunjukkan air mengalir di dalam gerik lebih banyak, gerik P lebih banyak berbanding gerik Q. Terangkan mengapa taburan populasi Pleurococcus tinggi. Awak kena cerita pasal tinggi ni. Terangkan mengapa taburan populasi Pleurococcus tinggi dalam gerik P berbanding gerik Q. Ingat deh, gapo hak disebut dulu hak ni yang kita terah. Tak secara hak Q tu. Kita cuma terah P tu. Apa yang disebut dulu yang tu kita cerita. Okay, jadi air ni gapo? Air ni kelembapan. Jadi kita ayatlah kelembapan lebih tinggi pada gerik P berbanding gerik Q. Air masuk ni maknanya dia kelembapan lah. Jadi kelembapan lebih tinggi pada gerik P berbanding gerik Q. Air untuk gapo cikgu? Air atau kelembapan penting sebagai medium tindak balas. Awak ambil fungsi air tu. Air adalah medium tindak balas biokimia. Air penting untuk kesegahan sel. Air untuk mengelakkan dehidrasi. Air untuk sel mengekalkan bentuk. Jadi bila air ni cukup semuanya, maka kadar pertumbuhan, kadar pembiakan Pleurococcus lebih tinggi di grade P berbanding grade Q. Awak nampak dah apa, kenapa, kesan, akibat. Apa tinggi di P? Kelembapan tinggi di P berbanding Q. Kenapa fungsi kelembapan? Bagilah fungsi kelembapan. So kelembapan ni untuk medium tindak balas, untuk kesegahan sel, untuk mengelakkan dehidrasi, untuk sel mengekalkan bentuk. Kesan akibat dia, kadar pertumbuhan, kadar pembiakan Pleurococcus lebih tinggi di P berbanding Q. Okey. Jadi mungkin gambar dia lebih kurang macam ni lah. Jadi bila kita tengok Pleurococcus ni, banyaknya tumbuh dalam grade P. Cikgu gapo Pleurococcus ni? Pleurococcus ialah sejenis alga hijau. You nampak tak ni? Alahai. Pleurococcus ni, ha ni alga hijau ni. Hak tumbuh dekat, hak tumbuh, oh aloh. Yang tumbuh pada batang pokok. Eh, ha ni, yang warna hijau-hijau ni. Yang bukan, okey, yang ni. Ha ni, yang tumbuh pada, yang ni rumput dia ni. Yang tumbuh pada batang pokok. Dia warna hijau. Bila sebut hijau, maknanya dia boleh buat fotosintesis. Dapat tumbuh untuk membentuk lapisan berlendir pada batang pokok, batu dan tanah. Dia boleh duduk pada pokok, batu dan tanah yang lembap. Serta terlindung daripada cahaya matahari yang terik. Ha, kalau awak baca ni, awak boleh tahu dah. Oh, Pleurococcus ni, dia nak kawasan lembap. Lembap-lembap ni air lah. Dia nak kawasan terlindung daripada cahaya matahari yang terik. Dia tak suka cahaya matahari terik. Alga ini membiak dengan pantas melalui pembahagian sel vegetatif secara belahan dedua. Secara berbelahan dedua sebab dia sejenis alga. Pleurococcus ialah organisma unisel yang berbentuk sfera. Wujud dalam keadaan tunggal atau berkelompok dan mempunyai dinding sel yang tebal untuk mengelakkan kehilangan air secara berlebihan. Setiap sel padat dengan kloroplas, sebab tu dia panggil alga hijau, untuk berfotosintesis. Dia boleh tumbuh pada batang pokok, batu dan tanah. Syarat dia lembap dan terlindung cahaya matahari. Okay, jelas deh. Okey, seterusnya, sebelum cikgu pergi lebih lanjut juga. Ini ada kaitan dengan jawapan kita lepas ni. Apakah faktor-faktor yang mempengaruhi taburan populasi? Faktor-faktor yang mempengaruhi taburan populasi ni kita panggil faktor abiosis. Faktor abiosis ni faktor tak hidup. Sebab tu dia ada a depan ni, faktor tidak hidup. Apa dia contoh faktor tak hidup? Suhu. Okey, suhu. Kena baca lah. Tak kira cikgu nak kena terai balik. Awak lah bacanya. Okey, lagi faktor air. Air ni, perlu ingat deh. Air ni kelembapan deh. Air dan kelembapan ni benda sama. Air atau kelembapan. Okey, cahaya. Lagi, pH tanah. Kandungan garam mineral. Ini antara faktor-faktor yang mempengaruhi pertumbuhan. Okey, lepas tu
Kita tengok soalan. Nyatakan dua lagi faktor yang mempengaruhi taburan populasi. Saat ni royak dah. Pleurococcus dia nak gapa? Dia nak cahaya yang kurang ke? Sebab dia tak suka cahaya terik lagi. Dia nak kelembapan atau air banyak. Awak okay, kalau dalam PS awak tak ingat. Bila kait dengan cahaya, dia kait dengan suhu juga. Jadi maknanya bila dia nak cahaya kurang, maknanya dia nak suhu yang sejuk lah. Suhu kurang jugalah. Okay, jadi nyatakan dua lagi faktor yang mempengaruhi taburan populasi. Ha, maka Pleurococcus ni dia bergantung kepada faktor nutrien. Kalau ada banyak makan negak, banyaklah dia tumbuh. Okay. Lagi keamatan cahaya. Dia nak cahaya yang kurang. Bila cahaya kurang, suhu yang rendah. Ada pelajar jawab kelembapan. Ada, sorry, kelembapan tu air dia lah. Salah dia lah. Okay. Jelas eh. Ada nak tanya apa-apa setakat ni? Nah, cikgu bila cikgu bagi peluang untuk tanya tu senyap belakang. Ada nak tanya apa-apa? Siti Munirah. Tak ada tanya. Siti Munirah. Siti Munirah ni ada lagi ke? Ada tak sekarang dengan cikgu? Aina Syafika, ada nak tanya? Setakat ni sehingga soalan yang cikgu bincangkan ni, ada nak tanya apa-apa? Aina Syafika. Tak ada cikgu. Okey, Anis Kristina. Anis. Tak ada cikgu. Okey. Wan Nur Alia Nabila. Tak ada cikgu. Tak ada. Harap jelas eh. Tak say dah. Ulang lagi kesilapan yang sama. Okey, seterusnya. Ni cikgu ambil yang cikgu bentang hari tu. Okey. Seterusnya, soalan yang ada dalam modul tu. So rugilah awak. Mana yang tak jawab dalam modul tu buat tak tahu. Ada juga pelajar yang kelas 5 bina walaupun cikgu dah bincang dah soalan ni. Salah lagi. Okey, kita beri jadual macam ni. Okey, sekejap eh. Kita tengok soalan. Namakan jenis mukor. Macam molek kat soalan. Namakan jenis mukor bagi spesies perintis dan spesies penyesar kedua. Okey. Dia gini dah. Sebelum cikgu pergi lebih lanjut. Untuk pengetahuan awak, atas roti ni, kalau kita biarkan roti tu berkulat, dia akan naik kulat putih dulu. Eh, kalau awak tengok, dia akan naik kulat putih. Awak jangan kata cikgu, cikgu saya ni 10 hari dah tapi tak kulat warna putih. Cuba perhati molek, dia akan ada kulat putih. Tengok dengan mata hati, jangan tengok mata kasar awak saja, tengok juga dengan mata hati kita. Berarti molek ada kulat putih. Ni kulat putih lah ni. Okey. Lepas dia naik kulat putih. Kulat putih yang mula-mula ini kita panggil spesies perintis. Macam awak lah. Awak adalah perintis KSSM. Awak mula-mula menduduki SPM KSSM. So kulat putih ni ialah spesies perintis. Okey. Lepas tu. Keadaan tu dah tak sesuai, maka datanglah spesies penyesar. Penyesar ni sesar. Sesar ni kalau dalam matematik, tolak. Nak belajar ke sesaran ke? Sesaran, nak belajar ke sesarkan. Sesaran ni ialah maksud dia tolak. Tolak, ni tak sesuai dah aku tolakmu. Maka datanglah spesies penyesar pertama. Ya, mula-mula mari. Spesies penyesar pertama. Maknanya selepas perintis tak sesuai, mari spesies penyesar pertama warna kuning. Apa? Warna kuning ni. Ha, spesies penyesar pertama. Lepas tu kuning tak sesuai dah. Mari pula warna kelabu. Maka spesies penyesar kedua. Kita panggil kelabu. Ni warna kelabu ni. Ni spesies penyesar nombor dua. Dia tolak nombor satu tadi. Lepas tu. Mari spesies penyesar ketiga iaitu hitam.
Jadi ada berapa jenis spesies? Pak, putih, perintis. Putih, perintis, hak mula-mula mari. Lepas tu mungkin keadaan tak sesuai, datang spesies penyesar pertama kuning. Lepas kuning tak sesuai, mari spesies penyesar nombor dua, kelabu. Lepas kelabu, datang yang keempat, hitam. Ais sekali roti awak semua color hitam. Faham deh? Okay, jadi, soalan tanya, namakan jenis mukor bagi spesies perintis. Maka hak mula-mula mari ialah mukor putih. Mukor warna putih. Lepas tu mana spesies penyesar nombor dua? Bukan kuning kak, kelabu. Nombor dua, dia nak spesies penyesar nombor dua. Okay, jelas deh. Okay, dan cikgu nak kait dengan ni. Apa maksud pengkolonian? Pengkolonian ni apa-apa spesies yang mula menakluki tempat yang belum diduduki, membiak-membiak dan membentuk koloni di kawasan tersebut. Jadi kalau dia mari, dia membentuk koloni, kita panggil pengkolonian. Dan kalau yang datang mula-mula ke kawasan yang kosong, dihuni oleh hidupan lain, mula-mula hak mari, kita panggil spesies perintis. Dan dia akan digantikan, digantikan, kita panggil semua diganti-gantikan ni proses sesaran. Sesetengah spesies tumbuhan yang dominan di suatu habitat perlahan-lahan digantikan oleh spesies lain yang kita panggil spesies penyesar. Cuma beza dia, dia ada beza dia. Penyesar nombor satu, penyesar nombor dua, penyesar nombor tiga. Oh, saya pergi malu budak ni ni. Okey, boleh eh? Okay, jadi spesies mukor kelabu. Ramah salah. Okey, terangkan jenis persaingan di antara mukor. Okay, jenis persaingan. Kalau awak tengok dia ada jenis-jenis dia, bila nama jenis-jenis-jenis, maknanya dia tu jenis berbeza lah. Okey, jadi dia ni adalah persaingan interspecific. Dia bukan intraspecific. Dia bukan intraspecies. Inter, sebab ada spesies kuning, spesies kelabu, spesies putih. Dia antara spesies yang berbeza. Antara apa? Antara sebutlah, antara mukor putih, mukor kuning, mukor kelabu, mukor hitam. Dia bersaing untuk dapat apa? Bersaing untuk dapat nutrien, untuk dapat tempat, untuk dapat habitat. Boleh deh? Okay, cikgu akan tamat 11.25 untuk beri ruang awak untuk masuk kepada kelas lain. Okey, seterusnya cikgu nak pergi kepada soalan esei. Esei, untuk pengetahuan awak, esei dia tak ada 10 markah degung, tak ada. Tak ada. Dia akan pecah-pecahkan markah. Sebab apa dia nak bagi peluang awak untuk dapat markah? Setraya ke SPM ke macam itulah. Dia tak akan ada 10 markah macam KBSM dulu-dulu. KBSM dulu 10 markah. Jadi pelajar bila dia hilang markah, banyak lah hilang, 10 lah hilang. Okay, jadi awak jangan risau Dia akan pecah-pecah. Dia pecah-pecah, mungkin dia pecah 5, 5, 8, 2 ataupun dia pecahkan 6, 4, 5, 5 sehingga keluar markah 20. Okay, so soalan yang pertama, terangkan kesan ke atas sumber perhutanan dan sumber ekonomi penduduk kawasan sekitar sekiranya kawasan paya bakau dibangunkan secara tidak terancang. 5 markah. Kawasan paya bakau kita bangunkan dengan tidak terancang, tebal habis pokok. Kita nak lah ni kesan ke atas sumber hutan, kesan ke atas sumber ekonomi. Buat apalah awak pergi jawab kat sekolah. Okey, sebut dah ke tu sumber hutan dengan sumber ekonomi. Dalam buku ada zon. Cikgu nak jawab kan ke awak Awak tak tengok buku lah. Sebab tu cikgu kata awak ni. Kan cikgu nak kata awak tak baca buku, teks dari kulit ke kulit. Tolong ni awak kena baca dari kulit ke kulit. Cikgu tak tahulah masalah apa awak ni. So cikgu aduh, cikgu nak sumber perhutanan, sumber perhutanan
dan sumber ekonomi. So, awak carilah hak kait dengan ekonomi. Sumber perhutanan ni memang hak ni dah. Lepas tu antara dua ni. Awak carilah mana yang kait dengan sumber ekonomi. Ada pelajar jawab hak ni. Bila awak jawab hak ni, ini sumber apa? Ini zon perlindungan, penampan semula jadi kurai kelajuan tsunami. Kait ke dengan perhutanan dan ekonomi? Dok. Okay. Peliklah dengan awak ni bila jawab kau sekok ada. Kat saya lah tak dapat 5 markah. Okay, so tengok deh. Mana-mana awak boleh ambil kecuali perlindungan tu. Okay. Jadi bila kita bangunkan secara tidak terancang, ketiadaan, kekurangan kayu bakau yang bernilai tinggi, 1 markah. Kekurangan bahan atau kayu untuk membuat sampan, perangkap ikan, kerangka bangunan, barangan kraftangan. Oh ya, aja kurek. Lagi, kekurangan sumber kayu arang. Lagi, kekurangan kepupusan ikan, udang, ketam, siput. Oh, berkata, kait dah pun cikgu ikan, udang, siput. Yalah, kan itu adalah sumber pendapatan nelayan. Jadi, sumber pendapatan nelayan berkurangan. Okey, lagi. Industri sangkar terapung untuk menternak spesies komersial terjejas. Lagi, paya bakau ke tempat pelancongan. Kawasan pelancongan terjejas. Apa-apa sahaja. Asal ke sumber perhutanan, sumber ekonomi. Cikgu tak say pasal tsunami. Okay deh. Itulah kelemahan awak. Awak, tahulah cikgu. Sedihlah bila lagu ni eh. Awak ikut deh je. Apa cikgu tahulah, ramai yang Google jawab deh. Apa nak Google sedangkan buku teks ada. Okey, yang ni ramai betul deh. Yang ni ramai betul. Nyatakan maksud pemuliharaan ekosistem dan berikan satu contoh pemuliharaan ex situ. Kita nak satu contoh. So, beri pemuliharaan, bagi je lah. Ni, ambil straight daripada buku. Okey. Usaha membaik pulih sumber-sumber alam sekitar. Oh, cikgu silap buku ni. Ha ni. Okey. Kita nak pemeliharaan deh. Ni cikgu buat pemeliharaan. Okey, so yang ni kena rujuk buku deh. Cikgu tak letak. Pemeliharaan ekosistem ialah usaha membaik pulih sumber-sumber alam sekitar yang telah digunakan tanpa membiarkan sumber-sumber itu pupus. Jangan tukar pemeliharaan dengan pemuliharaan. Kalau awak masuk masa kelas semarak study tu, cikgu ada terangkan cara nak bezakan. Okey, cikgu nak tanya, macam mana kita nak beza dia? Macam mana cara cikgu nak beza pemeliharaan dengan pemuliharaan? Masa cikgu ceramah tu, cikgu ada bagi tahu cara nak beza. Ah, dia. Kalau pemuliharaan ni kita jaga, tak nak bagi dia pupus. Pemuliharaan. Kalau pemeliharaan, apa beza? Ada, cikgu ada bagi masa semarak tu. Cikgu ada bagi cara nak ingat. Sebab kalau kita tengok pemuliharaan dengan pemeliharaan tu benda sama je. Apa beza? Aisyah Mimi. Pemulihan ni tak sedap ayat lah. Pemulihan ni memang nak kena pulih lah. Ha, kalau pelajar lemah tak pas teruk tu, tu pemulihan. Apa maksud pemuliharaan dan pemeliharaan? Kita nak bezakan tu. Aisyah Mimi. Tak boleh jawab. Alia Farhana. 5 minit lagi sebelum kelas habis. Alia Farhana? Ya, cikgu. Apa beza? Macam mana cara kita nak mudah ingat pemuliharaan dengan pemeliharaan? Sebab pemuliharaan memang dia sebab memelihara. Memang dia punya macam apa, memang nak kekalkan, nak macam mana kata, let it stay as it is, macam tu. Pemuliharaan? Pemuliharaan tu nak pulih semula. Kerana pulih sesuatu semula. Kerana bila sesuatu tu sudah tidak stabil atau rosak, kita nak kembalikan dia kepada asal dia. Nak pulih balik.
kepada keadaan asalnya. Okay, very good. Okay, pelihara, kita jaga. Benda ada dah. Benda ada, kita cuma nak jaga. Pelihara. Contoh awak ada kucing, awak pelihara. Itu pelihara dah, jaga. Benda dah ada, jaga. Macam mana caranya? Biasanya undang. Biasanya kita kuatkuasakan undang-undang. Biasanya untuk pelihara ni, jawapan dia akta. Akta undang-undang. Mewartakan kawasan sebagai kawasan paya bakau. Tu jenis pelihara. Benda ada, kita cuma nak pelihara sahaja. So biasanya berkait dengan undang-undang deh. Ataupun kita wartakan kawasan. Tapi kalau pemuliharaan, pemuliharaan ni benda hak kita nak pulih apabila dia rosak. Okay? Benda rosak, kita nak pulihkan balik. Sebab itulah dia ada dua jenis pemuliharaan, iaitu kita nak pulih balik itu sama ada secara in situ atau ex situ. So soalan ni nak apa contoh pemuliharaan ex situ. Ex situ ni maksudnya kena keluar dah tu, punah dah, kena keluarkan sebab rosak. So macam mana kita nak keluarkan? Kita kena keluarkan spesies hidupan dia ataupun kita keluarkan paya bakau yang rosak, kita tanam dekat zoo atau kita tanam dekat taman botani. Maknanya kita nak pulih benda yang sudah rosak. Itu maksudnya pemuliharaan ekosistem. Kalau pemelihara, kita just jaga. Kita pelihara. Kita nak jaga benda tu dah ada dah. Okay? Itu beza dia. Kalau pemulihan tu benda rosak teruk. Yang tu memang totally teruk. Pemulihan ekosistem. Itu ramai betul. Okay, hak ni. Yang ni cikgu dah bincang. Cikgu malah lah nak bincangnya. Ni dalam tu. Okay. Yang ni pun cikgu sedih juga. Awak tak baca molek soalan. Sebagai seorang bos di sebuah pejabat, cadangkan 5 amalan yang boleh dilaksana di pejabat. Cikgu tanya laksana di pejabat. Laksana di pejabat. Macam contoh lah ni lah. Katakan awak seorang pengetua di sebuah sekolah. Apa yang awak nak buat dekat sekolah? Di sekolah. Cikgu tak silu lah. Okay, so 5 amalan, apa-apa sahaja cadangan awak sebagai menyumbang ke arah kelestarian alam sekitar. So mana-manalah menggunakan tenaga elektrik, tenaga air, tenaga pendingin hawa secara berhemat. Mana-mana, satu markah. Untuk apa? Untuk mengurangkan pembebasan bahan pencemar. Ada dia buku. Lagi, mengamalkan konsep. Di pejabat tu awak nak amalkan konsep apa? 3R boleh, 4R boleh, 5R boleh. Tulislah apa dia, 3R awak nak buat tu. Fikir semula, baiki semula, guna semula, kurangkan kita semula. Okay. Ataupun menyediakan tong sampah kitar semula di pejabat. Lagi, di pejabat menggunakan kedua-dua bahagian kertas untuk menaik. Tak boleh dah, depan saja. Guna dua-dua bahagian, depan belakang. Ataupun hantar kertas yang tidak diperlukan ke tempat kita semula. Ataupun menggunakan email, WhatsApp, Telegram untuk lembaran atau nota bagi mengurangkan bahan bercetak. Galakkan penggunaan kertas kita semula ataupun pergi beli kertas kita semula. Okay, lagi, mengurangkan penggunaan plastik untuk menyimpan dokumen atau di pejabat. Ataupun gunakan plastik terbiodegradasi. Ataupun gunakan panel solar sebagai sumber tenaga. Ataupun guna semula air terpakai atau air hujan untuk mencuci tandas dan menyiram pokok. Di pejabat mesti ada pokok, okay? Pokok. Jadi mungkin sebelum balik tu taduh dulu air. Kok malam ni hujan, bolehlah guna untuk basuh jamban kau apa. Ataupun menggalakkan pelajar membawa bekas makanan atau cutlery sendiri. Ada pelajar tulis berkongsi kereta. Ya, bukan di pejabat tu. Okay, bukan di pejabat. So tak boleh. Ataupun galakkan pekerja naik perkhidmatan awam. Tak boleh. Sebab itu bukan di pejabat. Cikgu nak di pejabat. Awak nampak benda ni simple tapi dalam SPM salah. Okay, cikgu pergi perhabis. Cikgu habiskanlah deh. Okay, rajah menunjukkan satu jana kuasa nuklear yang dibina untuk menjana kuasa elektrik untuk penduduk kawasan Bandar X. Bincangkan kesan pembinaan jana kuasa elektrik tetapi menggunakan nuklear. Allah, ramalah saluh.
dia nak bincangkan kesan, dia ada cakap tak kesan baik, kesan buruk. Bila dia tak ada, dia secara am, awak kena bagi kesan baik, kesan buruk. Yang ni tak ada, ada sorang dua je jawab cikgu. Dia kena bagi juga kesan baik dan buruk. So kesan baik dia, dia bukan jahat belaka. Kesan baik dia menyediakan peluang pekerjaan, meningkatkan pendapatan negara. Jadi bila ada kilang, dia akan menambah baik infrastruktur tempatan dan pengangkutan. Bila ada kilang, lebih banyak penempatan sekolah, jalan raya, kemudahan awam dibina, menarik penghijrahan pekerja tempatan atau asing ke kawasan tersebut, mana-mana tiga. So cikgu nak awak saling berlakor. Saling berlakor. Okey, kemudian kesan buruk dia. Kesan buruk dia boleh berlakor kak. Masalah sosial, bila kau orang mahu duduk situ, masalah sosial, kadar jenayah meningkat. Lepas tu mungkin dia akan meletup, kebocoran sinaran radioaktif mungkin berlaku. Bila sinar radioaktif bocor, menyebabkan mutasi atau kanser. Ni lain. Ni berkaitan dengan radioaktif. Lagi, dia kan nak sejuk mesin dia tu. Pencemaran terma atmosfera. So, mungkin suhu bumi akan meningkat. Terma-terma ni haba. Okay, kemudian bila suhu bumi meningkat, berlaku pemanasan global. Ni tak lain. Okay, kemudian mungkin berlaku pencemaran terma air. Maknanya air tu jadi panas. Suhu air meningkat. Bila suhu air meningkat, air panas ke dia naik buat air. Jadi oksigen terlarut kurang. Bila oksigen terlarut kurang, BOD meningkat. Bila BOD meningkat, hidupan akuatik mati. Kadar metabolisme organisma meningkat. Yang ni lain. Ni satu grup. Yang ni pula, bila panas, maka kadar metabolisme organisma akan meningkat. Jadi bila kadar metabolisme organisma meningkat, migrasi haiwan akuatik. Metabolisme, respirasi sel dalam ikan, dalam apa semua tu akan meningkat, menyebabkan perpindahan keluar haiwan akuatik berlaku, ataupun telur ikan boleh menetas lebih awal ataupun gagal menetas. Yang ni satu grup. Satu grup jawapan yang lain. So cikgu nak mana-mana lima. Okey. Boleh dah? Okay, habis daripada cikgu, ada apa-apa nak tanya? Afrina Akta, ada apa-apa nak tanya? Afrina Akta, ada apa-apa nak tanya sebelum cikgu habis? Aisyah Nurfatin. Yoshini. Tak ada cikgu. Okay, so kalau tak ada, cikgu akan hantar slide jawapan ni saling. Salah ke betul awak jawab, awak saling semua soalan. So kita jumpa esok untuk kertas satu. Okay, so assalamualaikum. Cikgu akan hantar slide dalam ni. Siap saling semua. Ikutlah malening kau, pagi esok kau, sebelum pukul satu esok kau. Awak hantar video, awak belek semua tu. Belek daripada soalan satu sampai soalan ni. Okay, assalamualaikum. Cikgu. Tak boleh print lah jadi. Boleh nak print tapi print hak ni lah, print hak PDF. Lepas tu jawab atas tu. Print yang okay, PDF, cikgu. Jawab atas tu. Yang essay tu jawab pada helaian lain. Okey, assalamualaikum. Terima kasih cikgu. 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 Cikgu pun tak bermaya. Hannah, Yoya, ia tak masuk sebab ia demek. Demek apa? Vaksin kau ke apa? Tahu dia. Cikgu. Okay. Bila lunch boleh hantar tu? Sebelum pukul berapa?
Esok kelas gua apa? Esok kelas 1.10. Sebelum pun 1.10. Buat lah gana-gana. Buat air Nescafe pekat kau main ni jangan tidur. Okay. Kalau malam pergi cocok vaksin esok. Cikgu, okay. Dah miat Fina masuk. Masuk. Waktu saat ni gimana? Ada dah cikgu tak ingat nak celah. Agak apa? Masuk dah ada yang ingat nak celah. Okay. Okay. Assalamualaikum. Aini Sofia, buat apa baru bisalah? Cikgu, kalau buat atas PDF tak apa kau sebab printer tak ada ink. Tak apa, boleh. Boleh. Okey, terima kasih cikgu. Asal ke atas. Okey. Okey. Cikgu tadi saya masuk Google Meet tapi saya masuk lewat. Bagaimana Aini? Okey, beres dah. Kita jumpa esok.